Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallaby Clan. Sekarang ini FAM telah didenda dan dihukum oleh FIFA kerana disyaki mengemukakan dokumen palsu berhubung pendaftaran pemain-pemain warisan. Tetapi Kenapa ada sesetengah pihak dekat Malaysia ini yang cuba hendak spin situasi gaslighting? Konon-kononnya, tindakan FIFA itu didorong rasa tak puas hati atas kelantangan Malaysia berhubung isu Palestin. Eh, leh macam betul kau punya berbuta. 25,000 RPM ke? Kita intro dulu! La, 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 la. Sebelum itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya tahu mungkin ada di antara anda yang akan mempertikaikan. Eh, kenapa tiba-tiba Papa Beri nak cerita pasal bola sepak pula ni? Apa kaitan dengan politik dan sebagainya? Baik. Memang saya akan cerita pasal bola sepak sebentar sedikit pada hari ini tetapi ianya ada kaitan dengan isu politik. Jadi tolong kekal dengan saya dalam video ini sampai ke habisnya. Sekarang ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya yakin dan percaya ada di antara anda yang sudah tahu betapa Persatuan Bola Sepak Malaysia telah dikenakan tindakan tata tertib dan disiplin oleh FIFA. Persekutuan Persatuan-Persatuan Bola Sepak Antarabangsa kerana disyaki mengemukakan dokumen-dokumen palsu berhubung pendaftaran para pemain warisan untuk diserapkan ke dalam skuad kebangsaan. Kita semua tahu tuan-tuan dan puan-puan sekalian sejak nomor ini Malaysia dah tak serupa Malaysia dah dari segi skuad kebangsaannya. Kalau dulu dekat skuad kebangsaan kita ada Ahmad Acong dan juga Mutu macam biasa lah kan tiga komunikasi Malaysia ini campur Sabah Sarawak dan Persia lah tapi sekarang ini, skuad kebangsaan kita banyaknya orang putih je. Yang merupakan pemain tempatan yang saya nampak ada dua orang yang confirm. Iaitu goalkeeper mereka iaitu Shihan dan juga Arif Aiman. Dua itu saja yang muka Melayu. Lain-lain semua muka orang putih belaka tuan-tuan sekalian. Nama pemain confirm, nama Spanyol lah. Figueredo lah, apa tu, uh, Fernandez lah, Gonzalez lah, apa semua kan. Memang tak ada orang Melayu langsung. Tetapi mereka ini dikatakan ada datuk lah, ada, ada, ada nenek lah, ada mak sedara lah, ada nenek sedara lah, moyang sedara lah semua. Konon-konon kuala lahir dekat Malaysia. Menyaksikan mereka ini layak untuk mendapatkan status sebagai pemain kebangsaan boleh mewakili negara kita ini. Dan sejak mereka-mereka ini masuk tuan-tuan dan -tuan, kita nampaklah apa tu prestasi pasukan kebangsaan kita, skuad kebangsaan kita Harimau Melayu nampak sangat meningkat even baru-baru ini pun mereka telah berjaya kitai Vietnam sampai 4-0 tuan-tuan tengah dunia mereka kitai Vietnam sampai 4-0 mereka sekarang ini badan kedudukannya agak selesa dalam zon kelayakan piala dunia dan piala Asia dan sebagainya tapi itulah Vietnam yang kalah 0-4 dengan Malaysia itu tak puas hati mereka telah mengemukakan bantahan kepada FIFA menyatakan minta tolong cek Pemain-pemain yang warisan ini, betul ke mereka ini warisan? Betul ke mereka ini ada darah pertalian Malaysia sebagainya? Ataupun berlaku silap mata dekat situ? Jadi FIFA pun cek dan tengok-tengok dokumen-dokumen yang dikemukakan oleh FAM berhubung dengan pemain-pemain ini, konon-kononnya kodak pemain warisan, disyaki palsu. Jadi oleh kerana itu, FIFA telah bertindak mengenakan tindakan tata tertib dan denda yang sangat keras kepada FAM dan juga pemain-pemain bola sepak yang warisan itu yang tujuh orang semuanya tujuh keberapaan saya tengah adakan tetapi ada ramailah yang kena So, FAM telah didenda sebanyak 350,000 Swiss Franc ataupun kalau di-convertkan ke duit kita lebih kurang dalam 1.85 juta ringgit. Manakala setiap pemain itu telah dikenakan denda sebanyak 2,000 Swiss Franc setiap seorang dan mereka dilarang menyertai aktiviti bola sepak di peringkat apapun selama 12 bulan ataupun setahun. Gantung setahunlah saya cerita tuan-tuan dan -tuan sekalian. Dan memang hukuman ini nombor satunya memang keras, sangat-sangat berat. Hukuman sampai sejuta lebih kepada FAM. Dan yang keduanya, ianya memberikan malu. Denda itu satu hal lah. Tetapi ianya memberikan malu kepada negara kita, tuan-tuan sekalian. -tuan. Sangat-sangat memalukan. Kita duk bangga, oh kita ada sekolah yang hebat, boleh menang dengan Vietnam sebagainya, bla bla bla. Tengah-tengok, disyaki, kemukakan dokumen palsu dan kita pun didenda sampai sejuta lebih. Hui, mana tak muka tuan-tuan dan -tuan ustaz. Dan memanglah kawan-kawan kita dekat Indonesia dok menganji kita sekarang ni. Terus kita gila-gila kan. Even Malaysia Indonesia pun mereka ada pemain warisan. Of course lah kan. Tetapi mereka telus tau sebab saya ada nampak tau dekat satu website, mereka kemukakan serba detail tentang pemain-pemain warisan ini, lineage dia macam mana? Keturunan dia macam mana? Siap ada gambar lagi datuk ke nenek ke pak cik ke apa-apa ke yang dia punya tu kan menunjukkan yang dia ini memang pemain Warriors dan sebagainya. Dan benda itu tidak mengejutkan sebab kebanyakan pemain Warriors yang ada dekat Indonesia datangnya dari Belanda. Dan kita semua tahu Belanda dengan Indonesia ni ada kena mengena sebab Belanda pernah menjajah Indonesia. Jadi tak heranlah anda kata kalau ada pemain-pemain Indonesia sekarang ini yang merupakan orang Belanda berketurunan Indonesia. Even pemain antarabangsa Belanda pun sebagai contohnya kan, Giovanni Van Bronckhorst. Dia ni merupakan orang Ambon. Nampak? Keluarga dia datang dari Ambon. Jadi, secara asasnya memang tak mengejutkan lah. Cuma negara kita ini, tak pernah-pernah pernah ada pemborisan, tak pernah ada kaitan sebagainya. Tengok-tengok, yang wakil, fuhh, Spanyol sana, Spanyol sini. Kalau yang wakil negara kita yang jadi pemborisan itu datang daripada dari Portugal, kita faham lah sebab Portugal pernah menjajah negara kita, Portugis pernah menjajah negara kita. Even kalau datang daripada UK pun, kita boleh faham lagi tapi datang daripada Sepanyol lah dari Afrika Selatan dan lah, sebagainya macam pelik tuan-tuan dan sekalian. Tapi saya taklah cakap lebih-lebih. So sekarang balik berita. Sekarang FAM melalui setiausaha agung mereka iaitu Nur Azman Rahman telah menyalahkan satu kesilapan teknikal yang telah dibuat oleh salah seorang pegawai mereka dalam usaha menghantarkan dokumen itu. Kira kata Azman ada satu kesilapan teknikal yang memang sangat-sangat kritikal hasil daripada penghantaran apa tu borang-borang dan juga dokumen penghoresan itu menyebabkan borang itu kelihatan macam palsu sebagainya tetapi mereka insist pemain penghoresan itu memang ada darah keturunan Malaysia jadi mereka akan terus merayu lah secara asasnya dan FAM macam saya katakan tadi diberi peluang selama 10 hari untuk merayu kepada FIFA tentang keputusan denda tersebut cuma yang saya nak highlight dekat sini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ialah berkenaan dengan artikel yang telah dikeluarkan oleh Sinar Harian ini. Dikeluarkan oleh siapa? Dikeluarkan oleh Lidah Pengarang. Lidah Pengarang siapa? Wallahu Sebab sesiapa saja boleh mengaku sebagai pengarang dekat Sinar Harian. Di mana tajuk dia pun kita dapat lihat betapa FAM ataupun sesetengah pihak dekat Malaysia ini cuba hendak menyalahkan geopolitik dan juga permainan politik dekat FIFA demi untuk menghentam dan juga menyalahkan Malaysia serta menghukum Malaysia sekeras-kerasnya. Specifically, mereka nak kata yang sekarang ini FIFA kenakan hukuman keras terhadap Malaysia kerana Malaysia lantang memperjuangkan isu Palestin. Dan mereka kata FIFA ini double standard. Sebab dengan Malaysia kau kena tindakan macam tu punya teruk kan sampai denda berjuta-juta ringgit. Tapi dengan Israel, kau boleh biar saja dia bola dekat peringkat antarabangsa dan sebagainya. Tak kena sanction pun walaupun Israel itu telah melakukan perbuatan yang zalim terhadap penduduk-penduduk Palestin. Itu hujah mereka, tuan-tuan dan -tuan sekalian. Even mereka halang juga. FIFA pun double standard. Ukraine dan Rusia. Rusia mereka halang habis tapi Israel mereka biarkan. Dan sekarang Malaysia pula menjadi mangsa. Mangsa keadaan. Kona-kona kerana kita ini lantang membujukkan isu Palestin, maka FIFA telah memangsakan kita seterusnya menyebabkan kita dihukum denda yang sangat-sangat berat yang tidak sepatutnya. Lebih kurang macam itulah tuan-tuan dan -tuan sekalian. Jadi nak ringkaskan, nak simpulkan apakah argumen mereka ini, kita Malaysia ini dikenakan tindakan, kena denda sampai sejuta lebih tu, kena sanction dan sebagainya kerana konon-kononnya FIFA tak puas hati, kita ini begitu langtang memperjuangkan isu Palestin. Dan mereka menggunakan hujah konon-kononnya Tunku Makhlil Johor TMJ telah menulis dekat Insta beliau ke, story beliau ke, siapakah yang berada dekat New York? Ada artikel ni tuan-tuan sekalian. Tapi saya tak nak ulas lah apa yang dimaksudkan oleh TMJ sebab yelah saya tak nak lah cakap lebih-lebih apa yang TMJ tulis dan sebagainya kan. Saya pun tak tahu siapakah yang TMJ maksudkan, apakah yang TMJ maksudkan. Cuma sekarang ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Satu benda yang sangat-sangat pelik. Bila kita nak menyalahkan FIFA dalam satu benda yang mungkin hasil kesilapan kita sendiri. Sekarang macam ni lah eh. Isu kita sekarang ini ialah kita dah submit dokumen yang disyaki palsu. Bukannya kita buat keganasan terhadap negara lain, bukannya kita menindas siapa, bukan juga kita menindas rakyat sendiri dan sebagainya. Tetapi kita disanction kerana kita disyaki mengemukakan dokumen palsu yang merupakan kesalahan dalam kod tata tertib FIFA. Tak ada kena mengena pun dengan isu Israel. Ya, FIFA memang double standard tuan-tuan. Dari dulu kita tahu. Andai kata kalau kita halat tentang isu Rusia dan juga Israel, itu benar-benar inah tunjukkan mereka itu double standard. Even Amerika Syarikat pun selama ini duduk menjarah negara sana, menjarah negara sini, Iraq hancur sebab dia orang, Afghanistan hancur sebab dia orang, tetap dibenarkan untuk main dan siap jadi orang apa, negara tuan rumah untuk pelu dunia pun. Memang nampak double standard. Tetapi untuk kaitkan situasi kita Malaysia, yang dihukum kerana salah bagi dokumen ataupun dokumen yang disyaki palsu itu dengan isu macam Israel ataupun Amerika sebagainya benda tu tak betul. Saya kata FIFA double standard tetapi this is not the time, this is not the place nak kata FIFA itu double standard. Sebab khas, macam saya katakan, benda ini ialah isu dokumen, isu dokumentasi yang disyaki palsu berkenaan dengan pendaftaran pemain kita, bukannya isu kita ini disanction kerana melakukan kezaliman terhadap mana-mana pihak. So, argumen oleh lidah pengarah ini memang sangat-sangat kelakar sebenarnya tuan-tuan sekalian -tuan -tuan -tuan, dan tak boleh terima akal. Cuma satu je lah. Saya nampak ada sesetengah orang. Saya tak tahu eh, ini bukan saya tuduh. Tetapi pandangan saya. Saya nampak ada sesetengah pihak, nombor satunya cuba untuk pengalihkan kesalahan. Atau kita panggil gaslighting. Dia salah kita, contohnya kan salah kita. Tetapi, engkau eh, kau salah lah, kau ni double standard, bla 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 bla. Nampak? Benda salah kita mungkin. Tapi kita alihkan perhatian, oh itu salah dia, dia yang dah standard. Nampak Israel pun dia biar macam tu je, kenapa kita kena? Itu pertama, gaslighting. Nombor duanya, mungkin ada pihak yang cuba hendak menaikkan nama kerajaan ini, konon-kononnya Kadang kau tengoklah harga yang terpaksa dibayar oleh kerajaan kita, bola sifat kita, hanya kerana Perdana Menteri kita ini begitu lantang memunculkan isu Palestin dan sebagainya, bla bla bla. Nampak? Taktik untuk beraih simpati, nak dapatkan political score. Dek kerana kita lantang memperjuangkan Palestin, kita kena sanction dengan FIFA. Tak ada masalah kita kena sanction. Janji perjuangan kita ini perlu ada harga yang hendak dibayar. Macam tu lebih kurang tuan-tuan sekalian. Itu yang saya nampak. Nampak macam tu dengan clear. Sebab nampak sangat ayat lidah pengarah sini harian ini betul-betul nak menunggang isu ini, nak gaslight ke arah Israel Palestin. Padahal sekali lagi saya nak tekan kepada anda, isu kita bukan masalah penindasan ke bukan masalah kita ini menjarah negara lain ke apa-apa ketidak tapi kita terbagi dokumen yang disyaki palsu itu saja fifa beranggapan dan mengesyaki kita menipu dalam mendaftarkan pemain-pemain itu itu bukannya pasal kita tindas ke apa-apa kena faham benda itu betul-betul kalau itulah saya katakan ayat si pengarang sinaharian ini memang sangat-sangat pelik tak sepatutnya dikeluarkan lain daripada isu dan yang paling penting sekali nampak sangat macam menjilat. Lagipun kita bukan baru sekarang berjuang pasal Palestin. Dari dulu lagi Zain Mahadi lagi sebenarnya. Dari zaman Mahadi and kemudian bawa Abdul Zaman Najib ke apa-apa ke kita memang antara negara yang champion dalam isu Palestin tuan-tuan. Dari dulu lagi sebenarnya. Tak pernah pun negara kita kena sanction dengan FIFA macam-macam. Tak pernah pun kita kena denda itu ini sebagainya. Tak pernah. So kenapa sekarang? Ah, ha, point dia ialah kerana benda yang berlaku itu ada kemungkinan salah kita. Itu saja. Kena terima benda itu betul-betul, tuan-tuan dan sekalian. Tetapi tak apalah. Saya faham ada sesetengah pihak bak kata pepatah Melayu memang suka menangguk di air yang keruh. Jadi mungkin inilah dia. Sekarang air tengah keruh, ikan tengah banyak, so dia tangguk je lah. Sebab apa? Nak dapatkan political score untuk kerajaan kita dan mungkin, mungkin hendak mengalihkan. Cakap kita tak salah. Diorang tu yang kianat. Diorang tu double standard sebagainya tolonglah. Andai kata kalau kita salah, akui saja salah. Kalau kita salah tentang satu perkara, akui saja itu memang salah kita. Tak payah nak gaslight ke orang lain, tak payah nak tunggang isu ini untuk kepentingan politik mana-mana pihak. Kena faham benda itu betul-betul. Ini semua kerja orang gila ni Itulah saya komen. Orang gila lah. Sekarang banyak orang sudah gila.